Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul 'alim wa la hawla wa la quwwata illa billahil al 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi diberi nikmat kesihatan, diberi umur uh, masih dipanjangkan usia dan dapat uh, dapat lagi kita untuk meneruskan siri perbincangan ataupun siri ulang kaji UPKK uh, bagi subjek sirah tahun 4 yang mana kita pada kali ini berada di uh, tajuk yang terakhir dalam pelajaran sirah tahun 4 iaitu Pelajaran yang kedua pembangunan negara Islam pada unit yang keenam berkaitan dengan hubungan diplomatik hubungan diplomatik menjurus kepada hubungan diplomatik yang dilakukan oleh Rasulullah saw dengan ...bertujuan untuk menyebarkan agama Islam melalui hubungan diplomatik dengan negara bukan Islam. Okay. Okay, kita tengok berkaitan dengan hubungan diplomatik ini. Rasulullah mengadakan hubungan diplomatik dengan negara-negara bukan Islam bertujuan mengajak mereka untuk memeluk Islam... Okay. tujuan utama Rasulullah melakukan hubungan dengan negara-negara bukan Islam adalah dengan bertujuan untuk mengajak ha, untuk menyebar luaskan lagi uh, agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala, agama Islam. Okay. Rasulullah hantar sahabat-sahabat sebagai utusan untuk jumpa dengan raja negara ni. Rasulullah hantar lagi untuk uh, pergi ke negara-negara uh, yang Rasulullah rasa macam boleh menerima Islam. Okey. Dan yang kedua Rasulullah juga menerima utusan dari negara bukan Islam dan melayan mereka dengan baik. Rasulullah turut menyediakan rumah yang besar dan cantik untuk mereka berehat di Madinah. Okey, selain daripada Rasulullah ni, selain daripada Uh, Rasulullah menghantar sahabat-sahabat sebagai wakil Rasulullah untuk pergi ke negara-negara luar uh, luar Madinah untuk menyebarkan agama Islam. Rasulullah juga menerima delegasi-delegasi daripada negara-negara luar untuk ke Madinah dengan cara layanan yang cukup baik. Okey, uh, dengan cara memberi hadiah daripada Badar, badan pemberha, uh, uh, Pembendaharaan negara maksudnya uh, bila dia orang uh, bila delegasi daripada negara luar datang akan ada hadiah uh, yang akan diberikan kepada mereka kemudian semasa dia orang datang juga akan disediakan tempat rehat yang cantik uh, uh, tempat rehat yang cantik untuk mereka berehat Ha, macam macam kita sekarang lah dekat Malaysia pun dia ada macam tu kadang-kadang ada memang uh, rumah yang telah disediakan oleh kalau tetamu daripada negara luar datang ataupun kerajaan boleh menyediakan hotel-hotel yang mewah untuk mereka dengan cara supaya mereka tertarik ha, dengan negara kita melalui banyak sektor lah kalau, kalau kita tengok Uh, macam sekarang ni pelancongan ke aktiviti-aktiviti uh, apa ke banyak banyak sektor yang terlibat kalau nak ikutkan uh, dari konsep negara kita sekarang cuma banyak yang terjejas bila bila uh, berlakunya covid ini kemudian kalau dulu Rasulullah akan menerima delegasi daripada luar sama ada mereka uh, datang untuk berniaga, ataupun mereka datang untuk mempelajari agama Islam, semuanya Rasulullah kira itu adalah sebagai satu konsep dakwah, ha? satu konsep pembangunan negara Madinah itu sendiri. okey bila orang datang secara tak langsung, culture dekat Madinah itu akan dipertontonkan. Okay, dan seterusnya. Okey, sifat-sifat terpuji Rasulullah menyebabkan utusan-utusan dari negara bukan Islam tertarik hati dan ada yang memeluk Islam. Okey, bila uh, negara luar, bila uh, Rasulullah hantar sahabat-sahabat uh, menjadi uh, wakil Rasulullah untuk ke negara luar, dia orang sebenarnya dah tahu ada yang dah tahu tentang sifat keperibadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tertarik ha? uh, ada yang tertarik hati uh, maksudnya memberi layanan yang baik kepada wakil-wakil Rasulullah dan ada yang memeluk Islam. Okey, so bila bila pergi ke sebuah negara yang lain, bila uh, katakan ketuanya itu memeluk Islam, okay, rakyat-rakyatnya Ataupun orang bawahan dia mungkin akan ikut jejak sekali. So itu adalah satu orang kata dakwah yang sangat uh, sangat uh, hebat lah bila pergi contohnya seorang raja tu dia menerima agama Islam dan dia convert dia memeluk Islam. Ha, lepas tu rakyat dia ataupun orang-orang bawahan dia menteri-menteri dia semua akan memeluk Islam. So, package. Jumpa raja, terangkan tentang Rasulullah, terangkan tentang Islam, raja tu menerima Islam, kemudian rakyat-rakyatnya juga akan memeluk Islam dan Islam tu semakin berkembang dengan cara menghantar wakil menerusi hubungan diplomatik antara negara. Okey. Seterusnya kita tengok kepada utusan dari negara bukan Islam. Okay. Utusan daripada negara uh, bukan Islam. Okay. Yang pertama adalah utusan daripada uh, utusan dari Taif. Uh, utusan dari Taif. Ada juga utusan daripada wakil Kristian. Uh, wakil daripada Kristian dari Najron. Okay, kemudian uh, utusan Bani Saad, utusan Bani Tamim, dan seterusnya utusan dari raja-raja Himyar, uh, utusan wakil daripada kaum Kindah. wakil daripada Bani Hanifah dan kemudian wakil daripada Bani Taik. Dan uh, ramai lagi delegasi-delegasi daripada negara luar datang bertemu dengan Rasulullah sehinggakan disebut dalam Kitab Sirah um, lebih kurang ada 104 delegasi daripada negara luar uh, atau kabelah-kabelah Arab yang datang dan menghadap pergi berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, seterusnya kita tengok kepada utusan-utusan uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke negara-negara yang terpilih dan apa dia orang punya apa a uh, raja-rajanya punya tindak balas. Okey. A uh, kita ada 4 kolom nama utusan, kerajaan, nama raja dan tindak balas. Okay, yang pertama, Amru bin Umayyah al-Damri. Ha, diutuskan ke kerajaan Habsyah. Nama raja dia adalah An-Najashi. Najashi ni tindak balas dia. Dia peluk Islam. Ha, so, masyarakat uh, kerajaan Habsyah ni bila Najashi memeluk Islam, maka ramai kuncu-kuncu dia yang turut serta untuk memeluk Islam. Okay, kemudian, Al-Ala' bin Al Hadrami. Okey, diutuskan ke Bahrain uh, dan nama raja nama rajanya adalah Al Munzir bin uh, Sawa. Okey, Al Munzir bin uh, Sawa kemudian uh, tindak balas dia adalah memeluk Islam. Kemudian kita tengok um, Amru bin Al-As Amru bin Al-As diutuskan ke kerajaan Oman uh, nama raja dia adalah uh, Al-Jaifar bin Al-Khulanda Al-Jaifar uh, nama raja uh, Jaifar dan tidak balas raja tersebut dengan cara memeluk Islam. Okey, seterusnya uh, Khatib bin Abi Balta'ah diutuskan ke Mesir. Uh, nama raja Mesir pada ketika itu adalah Abdul Muqaikis. Uh, dan tindak balas dia adalah menerima ataupun melayan delegasi wakil daripada Rasulullah ini dengan dengan baik. Okey, seterusnya utusan utusan Rasulullah yang lain adalah Salid bin Amru Al-Amiri ke kerajaan Yamamah. Nama raja Yamamah adalah Hauzah bin Ali. Okey, kemudian apa tindak balas dia? Dia tidak dapat memberikan ataupun tidak dapat tidak sempat memeluk Islam kerana meninggal dunia dia layan dengan baik dah cuma dia tak sempat untuk memeluk Islam kerana meninggal dunia okey seterusnya Suja' bin Wahab utusan daripada Rasulullah ke Damsyik dan nama raja mereka adalah Al Haris bin Abi Al Haris bin Abi Shimrin Kemudian apa tindak balas dia ada tindak balasnya adalah dengan cara menolak dengan dengan kasar. Okey. Dan ada lagi beberapa negara yang uh, menolak Islam iaitu daripada kerajaan Rom. Ya. Uh, rajanya adalah Hercal dan uh, Nabi mengutuskan eh uh, Dihyah bin Khalifah al-Kalbi. Okey. Uh, kemudian uh, Abdullah bin Khuzafah ke kerajaan Kisri di uh, ke, ke kepada Raja Kisra di Parsi juga menolak Islam Kisra. Ha, kerajaan Kisra nama utusan dia Abdullah bin Khuzafah kerajaan Parsi dan nama rajanya adalah Kisra tindak balasnya adalah menolak dengan dengan kasar okey dan um, saya rasa sekadar itu sahaja apa yang uh, kita boleh uh, bincangkan berkaitan dengan hubungan diplomatik antara uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cara Rasulullah menghantar delegasi-delegasi Rasulullah ke negara-negara yang Rasulullah rasa mereka tu boleh menerima Islam ataupun uh, negara sekitar dengan Madinah untuk menyebarkan agama Islam dan ini juga adalah satu daripada metod untuk pembangunan negara Islam Madinah dengan membuat hubungan diplomatik dan cara ini masih lagi diamalkan sehingga sekarang hasil daripada apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat dahulu. Ha. Semua negara ada hubungan diplomatik dengan negara-negara luar untuk pelbagai kemudahan ataupun untuk pelbagai kerjasama yang dibuat. Okey. Ini antara kita kata tauladan daripada Nabi sehingga kan pentadbiran negara sekarang pun mesti orang kata mesti tiru apa yang Rasulullah buat untuk membangunkan Madinah. Ah ha, insya-Allah negara itu akan menjadi sebuah negara yang hebat kerana idola kepemimpinannya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey saya rasa sekadar itu saja apa yang baik itu adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan sebarang kekurangan, kecacatan Uh, adalah uh, atas kelemahan diri saya sendiri. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.